Jika disingkat pada sejarah, seni batik satu daripada akar budaya yang menjadi identiti bangsa Malaysia. Justru bagi Samasa Batik Sdn Bhd, peribahasa tak kenal maka tak cinta membuatkan syarikat ini komited untuk terus memartabatkan industri batik negara yang mempunyai nilai estetika yang tak ternilai. Samasa Batik Sdn Bhd mula mengorak langkah meneruskan perniagaan warisan turun-temurun ini sejak 5 tahun lalu. Beroperasi di Kuala Krai, Kota Baru, Kelantan, syarikat ini lebih menumpukan perniagaan secara pukal dengan membekalkan batik keluaran syarikatnya kepada pembekal. Manakala, hanya 10% daripada keluarannya dijual secara runcit. Dengan 15 orang pekerja, Samasa Batik mampu menerima tempahan corak atau rekaan daripada pelanggan dan rekaannya seiring dengan rekaan terkini. Antara produk yang dihasilkan termasuk batik lukis bercorak moden Puteri Bunian, Nijina dan pelbagai lagi. Bermula dengan batik sarung, lepas tu pergi ke batik vario, lepas tu meja batik yang dulu punya, lepas tu kita yang generasi baru ni kira buat kain pasang, lepas tu kemeja yang atas kain sutera lah. Sehelai batik lukis dijual pada harga pukal antara RM140 dan RM170 bergantung kepada corak dan kualiti tekstil. Tidak mahu hanya terbatas dalam negara, syarikat ini mula mencari tapak ke persada antarabangsa melalui sokongan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI. Strateginya, memasar serta mempromosi batik lukis yang sesuai untuk diserap dalam arena fesyen antarabangsa mulai tahun hadapan. Kerajaan selama ini sentiasa membantu usahawan yang terlibat dalam program ini dari pelbagai segi seperti penjenamaan, pembungkusan, khidmat nasihat, bantuan peralatan, promosi dan juga pemasaran sehinggalah produk daerah ini benar-benar mampu untuk bersaing dengan produk-produk komersial yang lain. Ganjaran hebat lebih daripada RM3 juta menanti anda di Petronas. Hanya belanja RM30 atau beli pek combo.